One of kind. Domestic animals. In English. Alpaca. Alpaca. Caming Peru. Buffalo. Buffalo. Curbaw. Camel. Camel. Anta. Canary. Canary. Burung canary. Cat. Cat. Cucking. Cattle. Cattle. Sopied susu. Chicken. Chicken. I am. Cow. Cow. Sapi. Dog. Dog. Anjing. Donkey. Donkey. Kaladani. Dove. Dove. Merpati. Duck. Duck. Bebek. Ferret. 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 Goat. Goat. Coming. Goldfish. Goldfish. Ikan koki. Goose. Goose. Unta. Guinea fowl. Guinea fowl. I am Mutara. Hamster. Hamster. Humster. Honeybee. Honeybee. Llama. Horse. Horse. Coda. Llama. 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 Ostrich. Ostrich. Burung unta. P.
Pig. Pig. Bobby. Pigeon. Pigeon. Bandera. Quail. Quail. Bandpoyu. Rabbit. Rabbit. Kalinchi. Sheep. Sheep. Damba. Turkey. Turkey. I am Kalkin. Turtle. Turtle. Kura Kura. Yak. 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 Canto Pracacupan. Domestic animals. In English. Have you ever ridden a donkey? Apukukamu perna menungungaladani? Yes, I've ever ridden a donkey. Yeah, akuperna menungungaladani. Are you afraid of hamster? Apukukamu tikwit ama hamster? No, I'm not afraid of hamster. Tidak, aku tidak takut ama hamster. Have you been stung by a bee? Apuko kamu pernah disengat liba? Yes, I have been. Yeah, aku pernah. Have you ever been to a horse race? Apuko kamu pernah pakwan kuda? Yes, I have ever been to a horse race. Yeah, aku pernah pakwan kuda. What animals do you think are cute? Huan apa yang menurutmu lucu? I think rabbits are cute animals. Menurutku kelinci binatang yang lucu. Selamat Bellinger. Semoga bermanfaat. And good luck. Assalamualaikum.